Bolehkah kita tanam pokok atau buat pagar keliling kubur? Dan bolehkah kita mempercayai zodiak Cina? Apa hukum ni? Boleh tanam pokok, tetapi jangan pokok besar. Eh? Apa tujuan? Supaya pokok itu hidup. Dan yang hidup bertasbih kepada Allah. Tiap-tiap dilaungkan tasbih. Sama ada manusia, binatang atau pokok, maka di tempat itu turun rahmat. Maka diharapkan rahmat itu ditumpangkan kepada mayat di dalam alam barzah. Faham? Ulama kata haram pokok besar, tak boleh. Jadi tanah atau kubur ayah dia pokok stu. Faham tak? Pokok deriang, tak boleh. Sebab apa? Akar dia kasar, kalau nak tanah orang lain, sakut akar lagi. Payah nak potong. Nah,